Bekas Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak terpaksa membatalkan rancangan untuk bercuti ke luar negara pada saat akhir berikutan langkah Jabatan Imigresen menghalang beliau daripada meninggalkan negara. Sebelum ini, beliau telah mengeluarkan kenyataan yang menyatakan bahawa beliau dan keluarganya akan bercuti ke luar negara mulai hari ini untuk berehat selepas pilihan raya umum pada 9 Mei lepas. Kenyataan itu dikeluarkan beliau menerusi laman Twitter tidak lama selepas Jabatan Imigresen telah mengeluarkan kenyataan menyenarai hitamkan beliau dan isterinya Datin Sri Rosmah Mansor daripada meninggalkan Malaysia. Menerusi laman Twitternya, Dato' Sri Najib menyatakan bahawa beliau menghormati arahan yang dikeluarkan oleh Jabatan Imigresen berkenaan dan akan bersama keluarga dalam negara. PRU14 pada 9 Mei lalu menyaksikan kerajaan BN pimpinan Najib yang memerintah Malaysia selama 6 dekad ditumbangkan oleh apa yang disifatkan sebagai tsunami rakyat.